Hai viewers, hari ini saya nak masak sambal ayam. Untuk sambal ayam kita perlukan setengah kilo ayam. Saya dah bersihkan, tapi sedikit kena ada kulit dia. Kalau kita goreng baru dia sedap. 1,5 biji bawang merah, 8 ulas bawang putih, 1 batang serai, setengah inci halia, 1,5 biji tomato. Cili kering ni saya dah masak, baru blender. Okey. Kita goreng ayam dulu. Masukkan sedikit kunyit. Sedikit garam. Gaul sebati. Masukkan minyak. Kita nak goreng ayam sekarang. Minyak dah panas, kita goreng ayam dulu. Ayam tak perlu garing, kita garing setengah garing pun dah cukup untuk masak sambal ayam. Sementara ayam kita tengah goreng, kita blender bahan untuk ditumis. Tomato, bawang putih, bawang merah. Minyak yang kita goreng ayam tadi tak perlu buang. Kita guna minyak yang sama tapi kurangkan minyak. Sekarang masukkan 1 batang serai. Kemudian masukkan bahan yang kita blender tadi. Kita perlu tumis sehingga hilang bau dia. Dah pecah minyak, dah hilang bau. Sekarang masukkan cili blender 3 sudu. Kalau nak pedas, boleh ditambahkan Cili kering dah pecah minyak, masukkan sedikit air. Masukkan garam. Tak perlu masukkan garam lebih sebab masa goreng kita ayam pun dah ada garam. Untuk menambahkan rasa lagi, kita masukkan gula sedikit. Cili kering ni dah pecah minyak, kita boleh masukkan ayam yang kita goreng tadi. Ayam sambal ni dah hampir siap. Rasakan garam semua. Masak lagi 5 minit, boleh kita dah hidangkan. Ayam sambal dah siap. Okey, bolehlah makan dengan keluarga. Boleh serve untuk kawan-kawan.